Okay, sekarang ni kita akan sambung kepada logarithmic function ataupun log function. So, apa dia definition dia? Dia adalah f(x) sama dengan log x base a, di mana x tu mesti lebih besar daripada kosong dan base dia mesti lebih besar daripada 1. So, sebagai contoh, kita ada f(x) sama dengan log x base 3 dan juga gx adalah sama dengan ln x plus 1. Okay, so kalau ln ni kita tahulah dia adalah log base e. So, ini dua-dua ni adalah log function. So, yang kamu kena tahu sekarang adalah logarithmic function adalah inverse kepada exponential function. Okay, so kalau kita nak lukis graf nanti, kita hanya perlu lukis graf exponential. Okay, kita lukis graf exponential, kemudian kita buat line y equals to x, kemudian kita boleh dapatkan graf log function. Okay, the most important logarithmic function is f(x) sama dengan ln ax plus b plus c, where ln x adalah sama dengan log x base e. So, sekarang ni kita akan pergi kepada example 14. Baik, sebelum tu kita tengok dulu basic shape of natural log. Okay, so kita ada x axis dan y axis. So, basic shape dia adalah macam ni. Dia akan mula daripada bawah. Kalau exponential, dia mula daripada kiri. Okay, kalau log function, dia akan mula daripada bawah. Okay, dia menghampiri kita punya line asymptote, iaitu sekarang ni adalah x equals to 0. Kita punya asymptote sekarang ni. Okay, ini adalah line asymptote kita, iaitu x equals to 0. So, dia menghampiri kita punya line tu. So, dia menghampiri saja, dia tak akan cross. Okay, so meaning that kita punya asymptote x equals to 0 ni, ini adalah asymptote. Okay, ini adalah kita punya x lah. Okay, so dia menghampiri saja, dia tak akan cross. Kemudian ini dia akan naik atas, kemudian dia akan bengkok macam tu. So, dia akan intercept dekat x equals to 1. Okay, itu adalah dia punya x-intercept. Dia akan intercept dekat x equals to 1. Ini adalah basic shape untuk y equals to ln x. Baik, kita pergi kepada example 14. Okay, so kalau kita tengok pada function f(x) sama dengan ln 2x minus 3 ni, ini adalah transformation dalam function. Okay, dalam. Dia macam ni, kalau y equals to ln x plus 3, ini akan jadi up 3 units. Okay, kalau y equals to ln x minus 2, ini akan jadi down 2 units. Okay, kalau y equals to ln, okay, dia tambah dalam function ni. So, ini sebenarnya adalah x minus 2 equals to 0, x equals to 2. Meaning that dia akan pergi ke kanan 2 units. Okay, kalau y equals to ln x plus 5, okay, ini akan jadi left 5 units. Okay, so kalau y equals to negative ln x, ini maksudnya flip at x axis. Kalau y equals to ln, kemudian dalam ni negatif, dia akan flip at y axis. Okay, so ini adalah negatif di luar function. Ini adalah negatif di dalam function. So, ini adalah basic dia. Okay, so kembali kepada soalan kita. Ini maksudnya adalah 2x minus 3 equals to 0. So, 2x equals to 3, x equals to 3 over 2. Maksudnya dia akan pergi ke kanan berapa unit? 3 per 2 unit. So, sekarang ni kita akan lukis dulu basic graph dia. Okay, tak ada flipping Tak ada flipping, sini positif dan sini pun positif. So, basic graph dia akan jadi macam ni, y, x. Okay, ini adalah basic graph dia. Okay, yang ini dia akan menghampiri. So, apa yang kita buat sekarang adalah kita akan gerakkan dia punya asymptote. Asymptote dia sekarang adalah pada line x equals to 0. So, kita gerakkan sebanyak 3 per 2 unit. So, katakan ini adalah kita punya asymptote yang baru. Okay, dan ini adalah 3 per 2. Kemudian di sini dia punya x-intercept adalah 1. So, dia punya x-intercept yang baru adalah 1 tambah 3 per 2. Sama dengan 5 per 2. Katakan 5 per 2 di sini. Okay, kemudian kita akan lukis graf ni. Basic shape dia still sama. So, dia akan jadi macam ni. Okay, so ini dia akan menghampiri kita punya asymptote yang baru ni. Yang ini dia akan melengkung macam tu. Okay, so yang lain saya akan padam.
Okay, so ini adalah kita punya graf akhir. Okay, graf final graph. Kemudian yang kita kena cari sekarang adalah kita punya domain dan range. So domain dan range untuk fx. Baik, domain. Apa yang paling kiri sekali sekarang ni? Dia adalah 3/2 dan tidak termasuk. Apa yang paling kanan sekali ni? Dia adalah infinity. Apa yang paling bawah sekali ni? Dia adalah negative infinity. Apa yang paling atas sekali ni? Dia adalah infinity. So selesai untuk soalan A. Okay, sekarang ni kita akan pergi kepada soalan B. Baik, kat sini kalau kita nampak ada negatif dekat depan X tu. So ini dia akan flip at Y axis. Okay, ini satu. Kemudian satu lagi adalah 3 minus X. So kalau kita buat sama dengan kosong, kita akan dapat X adalah sama dengan 3, meaning that dia akan pergi ke kanan 3 units. So ada dua transformation kat situ. Kalau ada flip, buat flip dulu. So basic graph dia adalah macam ni. Okay, kita akan lukis macam ni. Kemudian dia akan flip dekat Y axis, meaning that kita jadikan ini sebagai cermin dan kita akan flipkan dia. So kita akan dapat macam ni. Okay, so ini x-intercept dia adalah 1. So sini x-intercept dia adalah negatif 1 selepas di flip. Kemudian yang lain saya akan padam. Baik, kemudian apa lagi? Okey, dia akan bergerak ke kanan 3 unit. So, sekarang ni kita akan gerakkan dia punya asymptote. Asymptote dia sekarang ni adalah pada line x equals to 0, iaitu di sini. Okey, ini adalah dia punya asymptote. So, gerakkan asymptote ni ke kanan 3 unit. So, kita akan dapat macam ni. Okey, ini adalah line asymptote x equals to 3. Ini adalah asymptote yang mana kita punya line log ni, okey, dia tak akan sentuh. Kemudian kita punya x-intercept. Okay, x-intercept ni daripada negatif 1, kita akan gerakkan dia sebanyak 3 unit. So 1, 2, 3. So sini adalah 2. So dia akan potong dekat situ. Jadi graf kita sekarang ni akan jadi macam ni. Okay, ini akan menghampiri kita punya asymptote. Kemudian ini akan potong macam ni. Okay, so yang lain saya akan padam. Okay, so yang kita perasan kat sini adalah kita ada y-intercept. So kita kena cari nilai dia. X-intercept kita dah dapat dah, iaitu sama dengan 2 tadi. Kemudian kita akan cari y-intercept. So y-intercept adalah apabila x sama dengan 0. So f0 equals to ln 3 minus 0, which is equals to ln 3. So kalau kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 1.099, which means dekat sini adalah 1.099 ataupun ln 3. Dan dia adalah positif. So betul lah kita punya graf ni, sebabnya ln 3 ni positif, dia berada di bahagian positif y-axis. Baik, so selesai kita punya x-intercept dan y-intercept. Pastikan label lah. Ini label, ini label, ini label, ini label. Kemudian ini label. Apa lagi yang kena label? Okey, graf kita kena label, iaitu ini adalah graf fx. Kemudian kita akan cari domain dan range. So domain untuk f adalah sama dengan apa? Baik, apa yang paling kiri sekali? Kiri sekali adalah negative infinity. Kemudian kanan sekali ni adalah apa? Iaitu 3 tapi tidak termasuk. Baik, untuk range, apa yang paling bawah sekali? Dia adalah negative infinity. Apa yang paling atas sekali ni? Dia adalah infinity. So, selesai untuk soalan B. Okey, untuk soalan C. Baik, apa yang kita ada dekat sini? Baik, kita tak ada flipping sebab ini positif. Ini pun positif. Tak ada flipping. Kemudian yang ini akan pergi ke kiri 2 unit. Kemudian yang ini akan pergi ke atas 2 unit. Okey, so kita akan sketch sekarang. Okey, ini X, ini Y. So ini adalah kita punya graf. Ini satu. Baik, dia akan pergi ke kiri 2 unit. Okey, so meaning that kita akan gerakkan dia punya asymptote 2 unit ke kiri. So ini sekarang ni adalah line x equals to 2, kita punya asymptote. Kemudian yang ini pun dia punya x-intercept, kita akan gerakkan 2 unit ke kiri. So 1, 2. So sekarang ni dia akan jadi negatif 1, kita punya x-intercept. So graf kita sekarang akan jadi macam ni. Okay. Yang lain saya akan padam. Okay, bila dah jadi macam tu, dia akan naik atas pula 2 unit. Okay, so macam mana kita gerakkan dia 2 unit ke atas? Dia akan jadi macam ni. Gerakkan dia tu maksudnya, okay, dia akan jadi macam ni. Naik atas sikit, naik atas sikit, naik atas sikit, naik atas sikit. 2 unit. Okay, so meaning that kita hanya present kita punya graf atas sikit saja.
Okey. Ini kita akan buat macam ni. Okey. Okey, macam tu. Kemudian kita kena cari kita punya y-intercept yang baru dan x-intercept yang baru, sebab bila dia naik atas, dia akan berubah dia punya x-intercept dan y-intercept dia. So kita kena cari. Baik, x-intercept dia. X-intercept adalah apabila y sama dengan 0. So 0 equals to ln x plus 2 plus 2. So negative 2 equals to ln x plus 2. Kemudian eksponenkan both side, kita akan dapat macam ni, e ln x plus 2. So kita akan dapat e negative 2 equals to x plus 2. So x adalah sama dengan e to the power of negative 2 minus 2. So ini kalau kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat jawapan dia adalah sama dengan negative 1.86. Okey. Kemudian kita kena cari lagi y-intercept. So y-intercept adalah apabila x sama dengan 0. So f0 adalah sama dengan ln 0 plus 2 plus 2. So ini adalah sama dengan ln 2 dalam kurungan ni tambah 2. So bila tekan kalkulator, kamu akan dapat jawapan dia adalah sama dengan 2.69. Okey, so kita plotkan kita punya x-intercept dan y-intercept. Di sini adalah 2.69 dan di sini adalah negatif 1.86. So selesai kita punya graf. Baik, domain dan range. Okey, domain dan range. Baik. Apa yang paling kiri sekali ni dia adalah 2 tidak termasuk. Paling kanan sekali adalah infinity. Paling bawah sekali adalah negative infinity, paling atas sekali adalah infinity. So selesai kita punya graf. Okey. So saya recap balik. Tadi graf kita tadi adalah macam ni. Okey, ini adalah line x equals to 2. So bila dia naik atas, dia akan jadi graf dia macam ni. Okey, dia naik atas macam ni. So y-intercept yang baru akan berada di atas sikit. Tadi kalau kita perasan, kita punya y-intercept tadi adalah sama dengan 2 kalau tak silap saya. Kemudian dia punya x-intercept pun akan berubah di sini. Okey, x-intercept pun akan berubah. Awal-awal tadi dia adalah negatif 1. So bila naikkan ke atas, dia akan jadi negatif 1.86 sekarang. Okey, so selesai untuk example 14. Next kita akan masuk kepada example 15 dan example 16. Okey, itu sahaja. Thank you guys.